macam ni tak efisien, tapi tak orang ni aku nampak cantik so buat je lah. Ah, Mizun rasa lebih cantik tu lagi okey. Betul tak? Ya, betul. Eh, tapi kan takut orang terkencing, so better buat yang ni dulu. Eh? Bukan. Eh, benda ni. See. Cancel, eh. Apa Mizun nak buat dari P? Apa ni, diorang pergi buat benda tu dulu. Kita kumpul ramai-ramai orang, pasal tukar nama diorang. Mesti nampak hijau kat tepi tu kanan tu. Ini gas hijau. Weh, nasib tak ada. Tu nampak gas hijau kat tepi tu. Mana? Tepi. Ini klorin. Ya, faham. Klorin ni dia tak lag kan? Dia mati. Tak apa, tak mati pun. Just Boleh filter kan benda ni jadi pada oksigen. Ha, macam mana Mizun? Tak lag lah. Apa je lah Miko. Mizun, klorin elemen DSDE. Datuk, benda ni nak buat apa dengan klorin? Mizun, biasanya klorin orang buat apa Mizun? Letak dalam air. Lepas tu? So, isi air. Tak, bukan. Klorin biasanya untuk buat disinfect. Oh, disinfection. So biasanya perlu. Kalau macam ada tiba-tiba Mizun ada nak guna slime tu kan. Mizun letak storage dalam klorin tu. So dia, kuman dia tu kan mampus. Faham. Ataupun letak I'm dalam ethanol. Ni dah main jauh kopi. Apa? Ni dah main jauh ke? Lebih kurang lah. Oh. Tak, sekarang ni objektif dia apa ni? Faham, tapi kadang-kadang kalau main game PS macam ni selalu jatuh macam bagaimana ni? Apa eh? Mana objektif dia? Mana objektif dia? Tak buka. Jangan tidur. Mana objektif dia? Atas ni copper, okey. Turut. Eh, panas lah dekat sini. Nya. Nya, Karim. Halo, welcome to the stream. Siapa yang nya tu? Hai. Eh, tak nampak. Minoru stream. Yes, Minoru stream sebab Minoru tak boleh tidur, so Minoru bosan. Oh, I see. Ada lift dekat situ. Hai, siapa yang nya tu? Hai. Aku tak nampak nya tu ke dalam. Kita dah activate semua lift tadi. Macam mana? Welcome. Ayo. Kita stream dekat Twitch. Yes, Twitch. Oh, Twitch. Mereka try tidur, tak dapat. So, bila Mizun nak try? Bila Mizun nak try Twitch? Nanti. Saya tak tahu bila nanti tu. Baiklah. Mizun, cuba buka kat database siap. Dia kata tak cukup lah oksigen. Buat oksigen. Mizun. Mizun, nampak tu ada video Mizun. Ni game apa Minor tu? The Crew. Oh, The Crew. The Crew 2. Takut yes. Hujan sekali. Hujan ke tangga. Masuk dalam alien. Weh, low gravity pula. Apa nak kata Mizun? Biasanya aku buat dua ruang. Dua ruang. Nah, okay. Apa? Kat tangga. Dua ruang maksudnya? Kat tangga tu kan. Kan Mizun buat satu ruang je nak turun bawah kan. Eko biasanya buat dua.
contohnya. Buat dua, gap dua. Dia dua blok. Kuku. Sebab nanti boleh letak fire pole nas. Baju sikit turun. Aku ada the crew yang pertama eh. Sebab dulu dia bagi free kat dekat Ubisoft punya benda. Oh. You play nama dia. You play, you play. Jangan tak cukup oksigen. Ada LG tak? Lama dah bila tak bawa kereta dah ni, so dah tak tahu dah macam nak bawa. The crew ni dia lumba ke dia ada misi-misi letup-letup ke macam mana, sebab dia lumba dia macam, je. Lumba je. Tapi dia kinda good. Langgar segala benda, langgar. Lel, dia dah sempat botong. Halo, Erokai. Hai, Kai. Welcome to the stream. Siapa yang nak check siapa yang menya tadi tu? Menya tadi tu, Erokai. Just followed. Hai, Erokai. What's up? Milo tak dapat tidur ke tak? Discord berbunyi ke ataupun Minoru dah tak bunyi? Hai, testing. Hello. Kau tak mencari sawah peneko. Oh, ada. Bila diorang turun ke bawah ni, pasal diorang tak boleh naik. Diorang dia bunyi. Dia bunyi. Tak ada line tadi. Detroit. Dia tak terjun memang meja. Meja letak picture pump. Also damn, kau kat Twitch kan? Aku pun baru masuk server Discord aku. Baru masuk Cien, server Discord, I see. Sebab, iya, nanti meja ni. Sabar jap. Thank you Cien, for joining my Discord. Wai Kai. Kejap, Minoru dah boleh subscribe. Oh, dah boleh subscribe dah Twitch Minoru. Oh. Yes, dah boleh. Hehehe. I see. Berapa lama Minoru? Jatuh kat bawah tu. Dia tak kena jatuh. Somehow sekejap sangat. Sekejap sangat eh. Alhamdulillah. Aku tengok kawan Hira. Kawan Taku pun cepat je dapat membership ni. Dia kena minta member stay dalam stream lama-lama. Hello eh. We welcome Kai. Semoga. Oh, aku boleh ni juga. Apa ni? Main buli-buli pula. Bisa boleh letak dekat situ tapi tak apalah. Oh, okey, dah ingat dah kontrol. Dia unlimited ke kat sini ni, Neko? Tak. Mana yang unlimited dia? Bawah lagi. Oh, bawah lagi. Edris. Ini boleh ke kita salurkan pergi sini? Mana? Air yang dekat sini boleh salurkan ke sini. Cik, tapi dia akan jatuh ke bawah tu. Ke bawah sini? Nak beli jet lah. Ada jet ke dalam game? Nak salurkan ke sini. The crew pun ada kapal terbang juga. The crew ada kapal terbang. Tak tahulah kapal terbang dia ada berapa banyak jenis. Dia boleh lumba pakai kapal terbang. Tiger dia boleh lumbur dekat air jugalah, kan? Oh, ada banyak. Saya tengok kalau ada jual kapal terbang tak lain daripada kapal terbang ni. Cici tengok kuman. Pilot. Catalog. Kuman tak ada. Tak ada. Tak ada, mungkin sebab Oceania kot. Ni kereta. Disinfect at 100. This all class. Collection. Mijun tak boleh dengan kuman dia. Tengok tu kot Mijun. Ladies and gentlemen yang berkudis dan yang berkuman. Ya biarkan Neko sebab Mijun takut dia sakit. F1 mahal lagi.
Totong. Tak apa, tak apa. Oh, ni kau terbang stun, semua kau terbang stun. Lebih baik sebenarnya. Nak beli jet kalau ada jet lah. Tak, sebenarnya tak baik ke, Zab? Satu ribu lah. Ada ke jet dalam game ni? Kau terbang ni biasa. Ya, ada orang nak datang. Hai. Supplying, cooking, supplying. Ram. Tapi dia tak atlet. Alah. Tapi tak cantik. Tanah. Ambillah tanah tu, kecak cantik pun. Tapi ni kalau Neko lah kan, meja Neko ambil supplying tu. Tapi buruk. Juga meja lah sekali. Uyo, kereta James Bond. Supplying. Tapi dia lambat Neko. Ni lawa. Mahal dia. Banyaknya customize dia. Banyak customize dia. Oh, macam apa ni, pos laju dah. Actually kan ada livery yang menarik dalam game ni kaku. Ada apa gambar anime. Sebab livery dia player upload, so boleh dapat livery. Kalau nasib baik boleh dapat livery anime. Macam tu eh. Macam mana Minor punya kereta ada gambar Love Life. Ambil tanah ni je lah. Hei, kau terbang apa lagi? Weh, siapa tu? Mijun rasa satisfying tak, Mijun? Sorry. Apa tu, siapa tu? Mijun tekan dekat printing part tu. Hello, Devin Lee. Tu oksigen, Mijun. Welcome to the stream and thank you for the follow. Hi, oksigen hope lagi, you enjoy your stay. How are you? Oh, tak ada lagi. Where are you from and if you're from Southeast Asia? Mijun tekan summary, koloni summary tu. Sini. Nombor sini. Oh, yang ni skill. If you're from Southeast Asia, dia are you not sleep yet? Time lap tau tak? Kat atas tu. That's Kawasaki. Oh, Jeep Infinity. Pop. Yang kau terbang ni saja. Armored Rocket lah ni dia. Dia tak ada tempat makanan lagi. Oh no, Mijun kena buat dengan tangga ke, Zab? Mijun nak dorang settlekan yang ni benda ni. Bersihkan cepat. Yes. Mijun tak kati kat dia. Kejap. Tematin Bentley. Well, as we know, tak ada jet dan cuma ada stun plane. Nampak ni, aku tak boleh tengok ni gam. Kalau tengok kat sini Minoru, kau terbang ni Minoru punya love life. Apa favorite character dalam love life livery dia? Love life. Agak-agak macam Honkai ada tak? Honkai ke apa? Honkai kalau nasib baik boleh jumpa apa, Mijun? Itu main apa? The Crew. Oh, game apa tu? Game bawa kereta, Mijun. Kilo yang tak main lagi tu ke? Yes. Oh, si Mijun tengok. Sekejap nak tukar pergi laptop. Arigato. Buat macam ni pun boleh dapat duit. Bawa terbalik je ni. Duit game ni? Duit game ni. Buat stun je dengan kapal terbang pun dah cukup dapat duit. Sorry, tak ada mouse. Duit dalam bentuk followers lah duit dia. Ni kau macam rasa otak Mijun dia agak slow sikit sekarang ni. What should I do? Buat farm. Buat tempat makan. Buat tempat masak. Tak ada pun tempat farm. Buat tak research lagi ke? Yes. Sini ada tempat research. Ke sini ke? Nak ikut Mijun lah. Bagi tahulah. Cerita dah okey dah. Tepi sikit buat pintu nanti. Tak payah pintu kot. Kena ada pintu. Satu lagi, satu lagi tanda tu buat pintu Mijun. Cek kereta. Kereta apa yang Minoru beli in? Tepi, satu lagi. Baik, kita tengok kereta apa yang dia jual tadi.
Situ meja. Kereta yang benar. Vehicle. Saya tukar kereta ni pula. Boleh customize kan? Nak tengok apa yang boleh customize. Ada livery baru tak? Exclusive. Top. Exclusive. Apa yang... Exclusive. Ni gambar apa ni? Kenal. Tak tahu. Tak tahu. Filter X. X. Animal official surfing open vintage cartoons. Movies. Alright. Okay, takde top 100 later. Text. Pam. Takut tak nampak apa takut. Cartoons and movies. Tengah main game sampai tengok Minoru. Oh. Tak tahu tu main cerita game. Apa. Aku main game My Hero Academia. Uyo, ni style manga. Aku tak minat sangat My Hero. Lepas itu beli main kawan. Alang-alang tu, main mission sangat. Miku. Todoroki yang tu. Ah, Todoroki. Tak ni lagi. Oh ni, My Hero Academia baru sebut tadi kan. Aku dah ada My Hero Academia punya livery. Oh, kalau dia besar kan, fan dia besar. Kena cari satu. Kadang-kadang dia orang main upload je, dia jadi spam. Skin-skin yang tak penting. 02. Ni tak tahu macam Doraemon atau bukan Doraemon. Jake Adventure. Oh, Shield. Takumi ni Shield. Buat orang tinggi lukis. Oh, ni law agak health taker. Dia kena pergi belakang, sekali baru ada yang biasa. Pajamas. Vegeta, tak nak Vegeta. Back top 100. Oh no, ada carbon dioxide. Text. Itulah bernafas ni je. Bernafas. Fun logo video game cartoons. Tracive cartoons. Oh, Yuzuki Yukari. What is that? Ni apa? Tanyo. Tawa juga. Initial D situ. Susahnya. Hatsune Miku. Zero tu, Nyan Cat. Letak depan pintu tak apa. Masa kan benda ni? Tak apa. Tak ada mana-mana. Resus. Ni Neo suka lah ni. Yang ni. Ke purple. Madoka. Umaru. Lepas tu dia nak turun macam mana ni je? Apa turun pergi? Tu awak. Ini. Lucky Star. Ke bawah je lah macam ni. Astolfo. Dan sekarang ni Mizu nak ni. Mizu nak diorang settlekan yang ni dulu. Menata pada. Ika Musume ya ni. Aku tengah pakai sekarang Ika Musume. Ni gambar apa? Kucing apa ni? Nak kena pandai cari skin. Ada yang lawa-lawa. Ada yang hentai. Ni ada RAM. Neko hand. Banyak dia punya ni. Banyak juga. Ada banyak. RAM. Dia kena pandai cari sebab dia orang tak boleh nak search benda ni. So kena cari sasaran. Boleh nak kategori kan. Dia boleh filter je. Filter kartun. Tak ada filter anime. So at least bolehlah kecilkan sikit dia punya search bar tu. Oh, ni pun boleh cakap Wonder Egg Priority. Tapi bila dah pakai Ikan Musume dah kira bagus. Nak cari yang lagi bagus ni. Otoai. Otoai.
Ni ada logo PH One Piece. Tak tahu. Dalam Shopee PH. Aku ada pay later kan. Kat sini ada 1000. So maknanya aku ada RM1000 kan. Depok 1000. Itu kau berhutang kan. Kita kan ni je Poppy Pop Team Epic pun ada. Pop Epic. Okay, diorang dah settlekan yang sini. Nice. Kan ni Senku, ada Senku. Sebab Senku tak ada orang sana. Next. Jangan mandi dah jap. Silakan jangan mandi. Jangan mati ya. Ah ni. Kau jangan mati ya. Apa ni? Ni Hentai Heaven. Ni apa pula ni? Naruto. Sampai hujung dah ini je yang dikasih. Pakai je lah yang Ika Musubi ni pun dah lawa dah. Mungkin kereta ni tak berapa nak popular sangat. Maybe check kereta lain. Yang ni macam yang ni kan customized. Aku tengok sini ada gambar Gaugura. Setiap per karakter lain yang customized dia. Setiap kereta customize dia lain sebab orang yang upload pun ada kereta lain-lain kan. Ada player yang ada kereta ni, ada player yang tak ada. Mana? Cartoons. Alright. Kita tengok apa yang ada. Ni 02. Ni saya tak tahu ni cerita apa. Ni apa ni? Ni Simpson tak mau. Ni Miku. Macam Bungee Dream. Gambar hentai. Ni Hayachi. Bili-bili. Kereta bili-bili. Lel. Menarik. Comel bili-bili. Kereta bili-bili. Tuan dah tak stream dah situ. So dah relevan. Tuan tak ikut macam tekan time butang live dekat bili-bili. Tuan kan ada 3 orang je. Bili-bili lagi. Kereta bili-bili nak sponsor ke apa ni? Orang dah stop dah streaming kat bili-bili. Ada pula kereta bili-bili. Kereta bili-bili? Haa, kereta bili-bili. Sekejap yeah. Logo bili-bili kat depan. VTuber-VTuber lain ke kasi. Tengok top 100 Pokemon. Ni hentai mana pula ni? Ni nyantet. Dia ada certain character tu yang menurut tak tahu sebab dia orang random upload. Tapi design lawa. Kucing stiker. Stiker kucing ni lah. Dia pun lawa juga stiker kucing. Soviet Union punya. Vegeta. Tak tahu itu. Itu Spider-Man. Adventure Time. High School DxD. Bili-bili lagi. Evangelion. We are happy family. Captain America. Lokasi tag video game dapat tak? Ada. Apa nama VTuber ni? Inani. Sekarang ni tak dah susah tidur malam kan? Susah gila nak tidur malam. Minoru jadi serabut nak tidur malam. Tahu kenapa? Allah among us. Sejak bila tak boleh tidur malam? Rasanya sejak Minoru tayangkan cerita Harry Potter kat korang hari tu kot. Dah lama lah nampak ni. Tapi slow-slow dia makin lama makin tak boleh tidur. Faham. Sejak bila yang step betul-betul teruk punya? Rasanya masa tak teruk bulan 1.
Bulan 1. Bulan 1 langsung yang boleh lepas tidur. Lepas kebakaran tu, itu masih boleh tidur malam. Lepas kebakaran. Oh, maksudnya lah. Potter aku tak ada kan? Eh, tak ada lagi. Lama lah. Ya, dalam bulan 1 ni. Yang Itok pernah cakap sekali yang Itok susah tidur malam tu. Oh, waktu Itok dah masuk Twitch dah. Masuk Twitch je. Lepas itu Itok dah beritahu yang susah tidur malam. Minda rupa tak tahu kenapa Minda susah tidur malam. Oh, I can create new livery. Baik, macam mana? Alah, kita yang upload. There's no upload. Macam mana, Mijun? I'm doing good, don't worry. Wah, Mijun hebat. Mijun hebat. Jangan tegur, Mijun punya perfection. Mijun tak lame. Mijun kalau nampak bilik tu okey, bilik ni kena macam ni okey, macam tu lah. Mijun. Jangan tegur. Tu. Kenapa? Tu. Kereta Gagora kena kala putih. Pekora. Yes, cuisine ada gerak kau. Oh, Pekora. Minta dengarkan Tekora. Gora ke Gagora? Gora. Peko. Oh, ya. Minta pun tahu pasal Gagora dengan Pekora. Tahun entahlah bila. Mijun heart. Yay. Mijun apa? Heart. Oh, Mijun tak ada buat ni. Okay, bilik sebelah ni untuk untuk letak ni. H-E-R-T, heart. Apply signs. Mungkin Mijun boleh letak sini. Demolition. Atas ni lah, bawah ni air. Asyik Mijun letak sini ya, sepatutnya bawah ni makanan. Tak apa. Performance. Atas ni, okay, bawah ni lah. Dah maksimum. Sudah maksimum semua. Performance sudah maksimum. Banyak dah bilik kena buat. Tempat makan, tempat letak. Tempat makan, tempat rehat, tempat Tolong. Mengurut. Klinik. Dekat mana ni yang farm tu? Tak best ke? Bukan food, kan? Food. Oh, dia tak ni lagi. Nanti kena tengoklah cara customize kereta dalam ni. Nak letak kereta Minoru. Nak letak gambar lain. Ika Musume. Ya, drifting car. Sebelah ni dua, sebelah ni satu. Macam tu yang kau izin buat. Sebelah ni panjang, sebelah ni pendek. So it's okay. Tak OCD pun, yang penting estetik. Estetik. Kenapa dengan dia ni? Oh, macam itu. Food poisoning, what happened? Dekat mana dia kena food poisoning? Tengok. Dia nak muntah. Pause. Ika Musume. Food poisoning. Dia makan kat mana tu? Dia makan makrut. Kereta drifting. Dia tak mati kan? Tak mati pun, dia sakit je. Kadang-kadang dia muntah. Jangan muntah. Oh no, kesian dia. Museum, baik museum buat apa ni kak penutup kat water supply museum tu. Allah. Tak jadi. Museum buat macam biar tak nak masuk air dalam tu, faham tak? Dia letak satu tie kat situ. Tak, bukan situ. Atas ni. Maksudnya?
Okey, kalau kalau air jatuh kan dekat macam kat tangga tu kan, you ngalir kat mana ke jatuh ke bawah kan? Ha, dia jatuh lah, ngalir kat bawah, lepas tu masuk dalam air tu. Air supply micin. So micin supply. Air. Oh, kiranya micin kena letak ni lah. Letak ke depan tu. Depan. Ha, situ. Ni aku pun tak pandai nak explain macam mana. Lepas tu diorang nak pump macam mana? Oh, okay. Untuk halang je lah. Halang je, dia boleh je. Dia boleh naik je. Macam kalau dia muntah waktu dia tengah ni. Haan. Oh, janganlah buat benda. Eh, kesian dia, rehat. Macam buat klinik lah. Tak ingat dah macam nak bawa kereta ni, kereta ni licin. Jangan tak, jangan letak dekat research tu. Dah tu nak letak ramai kat sini lah, atas lah. Atas pun okey juga. Ha, tak boleh naik. Okay, dua aja dulu sebab dia orang sikit je. Lepas tu bagi dia duduk dalam tu. Macam tu ke? Ya. Yeah. Ngengeng. Apa ni? Apa ni? Bukan, oh, diorang tak ada doktor. Bukan, bukan. Macam kena buat aplikot. Sekejap, salah tu. Salah tu, sekejap. Apa dah nama benda tu? Life support. Bukan. Apo the carry? Ah, tengok research, tengok research. Apo carry? Apa the carry? Apo the carry? Apo the carry? Tengok kat research, kat medical, kat bawah medical. Ni, ni. Ah, ah, itu tu. Research tanya, tak perlu buat apa ni. Sambal ni dulu. Apa kata kan? Dia kan boleh bernafas ke? Okey, okey. Still okey. Ni apa ni? Tak apa kan ni? Ni tak apa kan ni kau? Tak apa. Ni je letak apa ni? Hmm? Ni je letak apa nama? Apa nama? Carbon Scribble. Apa benda tu kat mana nak dapat? Research. Kena research. Sebentar ni, kau minjung pula yang muai je. Sabar, jatuh sayang. Ini sabar. Ya? Ni berak. Mampus tidur. Macam tu lah, berak lepas tu tidur. Lepas tu dia... Sabar sekejap. Katil kat sini tak apa kan? Tak boleh. Dah tu dah nak tidur mana? Sinilah. Tempat tak ada office. Atas sini. Semua benda mesti kena buat bilik. Kau kasi tu sebelah, sebelah, sebelah. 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 Hampir dapat. Tangga itu. Training drifting. Sinilah dulu. Letaklah tepi tu. Nanti Mitch pindah. Benda boleh pindah balik. Mitch. Semua benda kena buat bilik macam. Okey. Nice. Mitch stress lah, diorang tak siapkan benda ni. Macam mana jadi macam ni? Macam mana jadi macam ni? Kena buat macam ni. Drifting kena jalan besar juga lah. Betul ke yang Mijun buat ni? Atas ni diorang boleh bernafas ke? Oh boleh lagi ada oksigen ni tak? Ni apa ni? Carbon dioxide, okay.
lah, boleh je buat satu-satu. Berapa lama lagi? Oh, sekejap lagi dia nak ni. Yeay, diorang baru ke? Tengok dulu orang dia. Mijun tak rasa Mijun nak orang baru dulu. Boleh tak destroy benda ni dulu? Macam tu dah. Okey, dapat tangkap balik. Apa benda tak boleh? Aku nak buat skill yang dia suruh, tak boleh. Timing dia salah kot sekejap. Ada orang baru. Yeah. Kecil macam bunyi hujan tu. Bunyi hujan? Ah, tempat macam hujan. Ada perempuan. Wah, hujan. Macam tak pernah nampak hujan. Dia tak boleh, dia tak boleh berlawan. Destructive. Bisa aktif personality. Tak payahlah perempuan ni ambil lelaki ni lah. Buka kereta. Dia tak boleh lawan sebab dia apa, pacifist. Dia tak boleh terima ubat. Syah, Syah, kereta ni Syah. Eh, betul lah, aku tekan tadi. Pergi ke fruit. Oh, jangan makan banyak kalau stres. Okay, tapi at least dia perempuan ni dia tak rosakkan barang kan, Neko. Disruptive, rosakkan barang dia ni. Tak, no no, dia just cakap tak ni yang dia, kalau dia stres, tapi stres tu takkan ada hangat kalau meja pandai jaga dia. Tak nak ajarkan perempuan ni, ambil lelaki je. Agriculture, menanam. Selek. Lagu dah tu, menanam tu Mijan. Tapi ni can I keep this? Ini ke atau ini? Ni lah kan? Ambil yang menanam lah. Dia muntah je kalau dia ni. Tapi kalau dah muntah, kita boleh mop juga kan? Ya. Yeah. Oh, shush. Sebab atas tu ada carbon dioxide, so Mijun tak nak ganggu. Follow the objective. Follow the objective. What the fucky? A boogeyman.
I'm a boogeyman, in a boogeyman. Wing, wing, wing. Wee. A muffin man. A muffin. Do you ever heard of muffin man? Mincin buat tiga je lah. Sebab Mincin nak letak dalam pin setoran je kat atas ni. Oh, Mincin suka tengok tau bila dia punya apa ni, kitaran udara dia berubah ni. Kitaran udara? Ah, dia macam ada warna ni. Oh, patutlah dalam bilik dia orang tak ada ni oksigen. Okey, okey, kita buat. Tak perlu buat banyak pun Mijen. Dia tak naik pun dekat bilik ni tadi. Memanglah, sebab tu ni aku suruh buat dua. Oh, tak apalah. Dah terbuat dah. Mesti boleh rosakkan tu satu. Boleh. Tak apa, tak apa. Hit from a muffin man? A muffin man. What the fuck? Yeah. Kalau Mijin buat banyak nanti bazir bazir air. LG. LG tu apa? Dia guna LG. Okay, Mijun ni lah. Kalau dah okay, udara di bawah ni Mijun terus padam. Nying. Look who thinks you're putting on a show. Okay, dah tutup dah. Ni apa? Oksigen. How to get there? Ya, Mijun buat rumah situ. Ah, Mijun nak buat storan dekat belah sini. Eh, sinilah. Buat, oh, buat dua je patutnya. Dua je, tak apa buat tiga je lah. Dengar lah tak ada mouse ni. Dengar ya. Dang. Oh, kereta tak boleh simpan. Then. Ada air lagi. Oh, new vehicle earn. Oh, dapat kita masa dispense. Fine. Kita customize Mercedes Benz. Customize Mercedes Benz. Atas tu memang ada air Mijun, tapi check dulu gas atas air tu gas apa. Carbon dioxide. Yang ni tak boleh. Livery top 100. Kita filter kasi anime semua. Freestyle movies, video games. Alright. Kita ada gambar Simpson. Simpson, Simpson. Okay, lepas tu Street Fighter. There's another Jojo. Ooh, what is that? No. Give me any anime. Serius lah. Fine. Tag. Cartoon. Filter 100. Nice. Yes! There's anime.
Anime. Remoti. Megumin. Tak menarik. PH pada One PH misamo anime yamete lel aku jumpa night poyok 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 mijun poyok sejuklah malam ni, malam-malam sejuk, tak faham lah, tak akan malam panas. Biasanya panas, tapi hari tak ada, Mijun. Apa? Matahari hilang. Ada, cuma mendung. Biasalah kan awal tahun, sejuk je. Awal tahun. Biskut. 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 Okeylah makan gulutah. Kalau makan, kalau kunyah tanpa ingat dengan sakit je. Apa ni kau? Gula-gula. Getah. Sakit kalau salah gigit. Gigit lidah. Faham. Biarlah jangan kemas dulu. Bro, what is that? Bura. Ni kau memang dia selalu ada karbon dioxide ke dekat sebelah sini? Dia menafas, Mijun. Oh, patutlah. Ni kau Mijun tak tahu. Patutlah dia berkumpul dekat bawah ni. Itu sebab density dia, dia lagi dense. Sebab tu dia jatuh ke bawah, itu carbon sink namanya, sayang. Oh, yai. Sabar je lah, Nepo. Satu lagi sebab yang ada tu bernafas. Faham, faham. So, nak keluarkan carbon dioxide ni tak boleh? Boleh je buat carbon scraper, tapi tak apalah, sikit sangat tu. Kalau banyak sangat, letaklah. Banyak berapa? 2 kilo ni? Penuh satu satu base, Mijun. I think this one is bad. Yang tu betul bahaya. Sabar je lah, Neko. Neko, kompos tu untuk apa? Nampak dia berak tu, Mijun. Haa, baju kompos, sayang. Oh, dia kena kompos lah kat sini, okay. Yang ni apa ni, warna kuning dekat dia punya base ni? Biru tu air, merah, kuning tu kencing. Kuning tu kencing. Yes. Yang ni tak ada anime langsung. Tahu tak dia macam mana, Neko? Dia dah macam budak-budak tanya berbagai soalan. Menjawab je lah engkau. Budak lah. Sekejap. Macam mana? Macam mana dah lama tak study? Macam mana bulan bergerak ikut saya? Kenapa bulan tu ikut kita? Apa ni? Mujur tak ada lah macam tu. Tak kata begitu kan tu. Kenapa dia excited tu kat sini? Sebab dia dance. Dia lagi berat daripada oksigen. Faham.
Nah, dunia mana ni? Air so, karbon dioksida kan ni. Aha. Dia ada karbon dengan dua oksigen. Okey. Berbanding oksigen ada dua oksigen saja. Aha. Mana berat lagi? Berbanding dua oksigen apa? Kerja. Okay, sudah. Meja tengok tu kan. Nampak itu dekat information tu kan? Mana? Dekat information. Dah tekan je oksigen. Power je lah. Oksigen. Tekan oksigen tu. Oksigen. Okey dah. Okey, nampak tu kat bawah tu meja. Dekat information tu. Pen tuliskan CO2. Mana? Dekat information. CO2. Tak ada. Kat information tu, teks dia bagi tu, nampak? Mana CO2? O2 saja. O2? Sekejap. O2. Kamu dia siap CO2. Oh, ni. Oops. Information salah, Neko. Parah dengan Robert. Oh, ni CO2. Gelak je aku tengok tadi. Macam tu, cuba tengok property karbon dioksida apa benda. Property. Ini cuma ngantuk. Bukan karbon dioksida tu kan. Baca kat bawah tu. Bukan situ. Kat status. Kat bawah tu. Gas, unbreathable gas. Satu lagi. Alah, dulu itu toxic tau tak? Alah. Dulu itu je toksik, memang toksik pun karbon dioksida ni. Okay. Aku tengok je dia cakap O2 tu CO2 tadi. Dia sendiri dah cakap CO2 tu karbon dioksida. Dia cakap oksigen CO2 pula. Kau kalau orang punya ni dah full macam mana? Apa benda dah full? Ni. Dah full tak apa lah, ya. Yang lain ni ada banyak tu. Ni si yang lain. Penat, ngantuk. Nak tidur kejap lah. Tak, jangan. Mati dia orang. Baiklah. Tak, okey. Neko, pilihkan untuk meja yang ada dua perempuan. Oksigen. Oksigen ni. Ini eh. Haa. Print. Ya, kita perlukan oksigen. Pasal light tu sebenarnya tak ada dekat dunia ni. Saja letak tu. Tapi aku tekan kat pasal light tu ada iridium dengan oksigen. Aku pun pening kak. Fiction semata-mata. Iridium 3, oksigen 2. Mana hilang? Elemen. Batu ke? Ya, yes, sebatu. Sabar je lah, Neko. Benda tayar je ni. Lemas, penat. Minumlah Panadol. Panadol. Mizun craving lah ikan. Oslite hanya kat sini je, tak ada kat dunia ni. Fiction semata-mata sayang. Entahnya. Kenapa? Oksigen 2, iridium. Ni dia ingat macam budak-budak. Mizun main sebut je, Cikgu ada oxalite. Cikgu oxalite tu apa Mizun? Oxalite apa benda? Oxalite tu batu Cikgu dia iridium. Dua oksigen dua. Bangga. Dia tulis iridium 3. Tiga. Saya tengok. Tak nak. Tak tengok je dah tekan kat oxalite. Tak ada dah, hilang dah. Ada sini. Tengok tu iridium kat atas kat information. Tiga. Sembilan lah. Sembilan? Tiga. Mijun. Tiga. Air kosong. Air kosong. Empat. 3, air kosong, 5, tanenai. 3, kosong, 2. Kosong. Mijun, tangan Mijun buat daripada apa?
buat apa? Mana ada? Memang Mijun tak buat apa-apa pun, Mijun just tengok je diorang. Tak, bukan. Tangan Mijun buat daripada apa? Soalan cebat. Ada ke pula kereta lain? Secara saintifik ke secara Islam? Cari Islam. Islam pun tahu tanah. Saintifik daging. Daging salah. Karbon. Sekejap, karbon. Sama God tu, tanah dengan Islam. Kau nak berdebat. Jadi kalau kita lontar karbon ke tempat orang sakit lah. Tanah kan apa kat ini? Aku rasa karbon hinggap ke muka kau. Tanah silikon. Silikon dioxide. Silikon bio apa ni? Carbonate. Carbon based life form. Itu dia orang nak bagi siapa ni? Siapalah cepat. Apa hal Mamat ni? Mici nak tahu tak diamond tu buat pada apa? Sudah. Berlian. Buat pada apa Mijun? Daripada kecantikan alam sembelah jati. Daripada arang. Arang. Arang dengan diamond sama je. Cuma diamond made from carbon. Compress. Yes, diamond from carbon. They all talking about science shit right here. Apa racistnya? Sebab diamond cantik. Sebab diamond structure dia cantik, boleh kata macam tu lah. Dah tu dia cakap apa? Dia kata arah tu cantik. Ni kata structure. Kiranya kita boleh bakar belian lah ni. Boleh. Astaga. Boleh tu boleh. Cuba highest temperature dia berapa Tak perlu pun, just macam solo. Apa ni? Kau kau ambil oksigen. Kau sumbat lah oksigen dalam carbon tu. Kau bakar lah macam tu. Kau tengok 9 rep dia dah buat dah. Faham. Why the rim like that? Mijun, carbon campur oksigen jadi apa? Carbon dioxide. Betul. Excuse you Neko, Mijun dapat B plus SPM science, okay? Okay, kalau hydrogen campur oksigen jadi apa? Air. Nasib baik. Come on Neko, that's the most basic thing. H2O. Okay, dalam bahasa apa scientific, apa nama air? Carbon monoxide. The quality is so carbon monoxide. You can make diamond from your own. What the heck? Hydrogen. Betul, ada hydrogen, Dia ada oksigen juga? Yelah. Habis lah Neko. Nak bagi tahu ke? This? Okay lah. Dihydrogen oxide. I think this one. Thank you very much. Dihydrogen oxide sebab dia ada dua hydrogen dengan satu oksigen. Paham. What else? Sama juga dengan besi. Besi yang karat kan. Deng. Ferrum oxide. Ferrum. This one look very nice. Dah macam tu lah besi. Kalau air berat dia, aku formula dia. Dia karat. Boleh katakan oksigen yang karat kita minum air ni. Hai oksigen pula. Hidrogen yang karat. H3O lel. Okay. Chat, aku tengah bincang dengan korang sekali masalahnya. Meanwhile, Bino duduk je lah. Lel. Saya layankan aja apa yang anda berita. Jangan tengah mengedukasikan Mijun. Nya. Ya, siapa tu? Siapa yang menya tu? Hi, welcome. Skadi, thank you for the follow. Dia punya dia baru nak follow lepas dengar korang bercerita. Yes, thank you very much. Boleh nampak fancy kat dalam. Back to school bersama Neko. Penat dah jadi ni. Korang perlukan konselor cinta ke? Sudah.
Miji nak tahu Miji ni aku trigger dah tadi lagi tu. Miji nampak tak benda yang tak finish building tu? That also. Habiskanlah. Oh ni eh. And techno sama-sama. Let's talk about science. Itulah science. Macam okay, itulah science. Tak ozon apa benda? Ha? Ozon. Lapisan ozon yang dekat bumi ni. Ah, tahu tak apa dia punya bahan? Elemen apa tu? Tak penting pun. Sudah. Penting kalau tak ada tu mampus engkau. Carbon dioxide. Salah. Oksigen. Oksigen. Ada tiga elemen oksigen. Ustaz tak tahu tak macam mana dia buat? Customize yang ni pula. Macam apa tak ada land. Macam mana nak dia buat kan? Valis livery. Selalu macam hujan kilat-kilat kan. Dia kadang-kadang ada bau kan. Bau hujan kan. Ha, itulah ozon. Miju dalam kelas. Kalau Miju yang macam kalau kita nak selamatkan lapisan ozon kena hujan lah. Dah kena Honda. Ya, kereta menurut. Jangan guna CFC. Jangan guna CFC. Apa benda? Jangan guna bahan CFC. COC ini saja. Clash of Clans. Asyik dah Clash of Clans semua suara macam berat je. Entahlah dia orang tengah main game sebenarnya tu. Fluorofluorocarbon. Fluorofluorocarbon. Keluar. Sudah. Jam budak tu. Fluorofluorin. Fluorofluorin. Carbon, carbon. Sebut sama-sama ni ya. Sebut lah. Oh, semua jam kat sini sebab Minoru Lel. Fluorofluorocarbon. Fluorofluorocarbon. Nice. Okay, this guy is nice. Basically CFC and locate AC. Tapi bukan gas tu yang aircon ke? Yes. Yes. Tapi korang pakai aircon. Hijau pun pakai aircon. Kita sama-sama merosakkan bumi. Dia guna yang lain kalau yang macam baru-baru lah. Oh. Model baru lah. Dia sejuk. Dia apa ni mampat. Dia exploit kan. Dia ada exploit benda kat situ. Mampir. Apa? Kenapa kita tak gunakan kotak-kotak termos tu? Lepas tu kan letak ais batu tu dalam tu letak kipas. Mesin kalau kompres apa ni udara tak, kedai ni kompres sekali dengan haba dia. Haba tu apa? Haba. Haba pula. Astaga budak. Heat. Mijun. Heat. And spritin sudah. Heat. Panas. Haa. Kepanasan. Haa. Itulah haba. Dia menyerap. Kalau kau ambil apa ni. Udara. Kau mampatkan udara tu. Dia mampat sekali dengan. Haba dia. Suhu dia. So semakin panas kalau kau mampat tu. So dia exploit. Dia sejukkan udara yang mampat tu. Jadi udara jadi macam sama dengan environment kita. So dia sembuhkan dia balik. Jadi sejuk. Semua berat dah. Faham. Aduh. Tak faham sebenarnya. Weh aku jumpa sudah. Aku jumpa kedai yang dalam cerita Kiki okay, Batowski tapi lain. Lel. Okey, okey bayangkan Mijun. Okey. Ha. Miju ada gula-gula lah kan boleh katakan. Dalam gula-gula tu ada 5. Sekejap aku nak gula-gula tu ada 5 gula-gula. Aku nak pergi ke mana terminologi ni. Eh salah. Okay. Miju contoh lah ada 2 jenis nombor kan Miju. 2 jenis nombor. Driver wanted diamond. Satu nombor. Yes, dia bebas. Bakery. Dia bebas. Satu lagi nombor. Dia suka sama dengan environment dan yang keluar. Dan acara AC bekerja ke. Entah dia orang main game apa tau. Oxygen Breeze apa benda tau. Apa nama game kau tengah main sekarang? Oxygen not included. So literally. Okay, satu lagi. Satu lagi nombor tu. Pressure. Kesian binuku dia nak racing kita bincang sains pula kat sini. So apabila okay Mijun, apabila Mijun campur semua macam contoh Mijun ada banyak dah kan.
banyak nombor tu kan. Nombor tu meja mam letak macam capur semuanya. Capur semuanya kan. Jadi macam 100 pressure, 100 Celsius. Okey, tapi kalau Eko tak meja tak boleh. Otak otak tidak berhubung. Saya otak tidak berhubung. Saya hutan dia. Cuba tanya takut, aku boleh kau faham. Apa dia? Macam aircon. Aircon? Haa, kan dia macam apa, mampat dia jadi panas sebab dia sejukkan. Mampat je. Dia dimampat je kan. Dimampat kan, ambil kau. Jadi sejuk. Haa. Sains ke? Yeah, sains. Sains metodologi. Sains takut lemah, takut pandai geografi dengan history ya. Paling takut, paling takut pandai. Let's go, budak-budak geografi. Namakan batu tersebut. Namakan batu tersebut. Haa, itu sains rumah tangga, Mijun. Cepat. Tak suka pula sains rumah tangga eh. Sekejap. Cinta. Oh, aku ingat dulu kan. Patutnya sains apa satu lagi tu eh? Sains ekonomi rumah tangga. Aku salah dengar. Apa pun aku kebayang itu ada satu lagi ni. Ya betul buat apa dah? Buat guna kayu tu benda dah. Oh, kemahiran hidup. Itulah kemahiran hidup. Ada satu lagi tak ingat apa benda. Kapan kau yang tempatan tu lah eh. Ni tu sama macam geografi. Tak ingat apa benda satu lagi. Tapi aku tersilap dengan sains rumah tangga tu. Diorang lapar ke bulu. Sains rumah tangga yang masak, menjahit apa semua tu. Oh, memang betul lah ya. Baik. Habis tu dia guna nama apa dekat. Memang betul lah ya. Salah dengar. Astaga budak ni. Tadi tak nak sambung bincangkan dia orang tadi. Neko dia kata Mincun tak cukup oksigen. Asma tu. Tak cukup oksigen. Nah. Nak aje. Oh, patutlah sebab dia pressure tinggi. Mincun kena reset pasal oksigen. Pressure tinggi. Tapi sekarang tak tahu dia apa bincang apa. Itu telah tu aku pun tak tahu dia orang bincang apa. Tak perlu pun pressure bincang tinggi. Bincang kena bina apa. Perbezaan dunia yang aku tengah duduk sekarang ni. Aku tengah bawa kereta. Dia orang pula tengah menggali oksigen. Gali oksigen? Let's go. Oksigen boleh digali. Senang kerja kita. Okay. So kena saya nak air dah lemah. Pergi ke bawah sini. Pening member tu. Itulah, pagi-pagi buta buka buku sains. Macam ni lah, SPM kan katanya kan. Oh bukan. Macam nak buat bilik dulu. Zaman-zaman SPM, orang yang tak SPM pun terjangkit sekali penyakit SPM tu. Jawab. Dia pecah macam. By the way, bahan apa yang boleh bawa kanser? Guys, chat tadi. Bahan apa yang boleh bawa kanser? Mesodermi? Apa benda dia kata? Bahan apa yang boleh bawa kanser? Kanser? Bila kita semua tak hadir, dik. Itu semua tak hadir. Oh, yang radioaktif ke? Uranium. Tak betul, tak betul juga. Sebab ada banyak benda lagi yang radioaktif macam tu. Yes, tapi macam yang generally lah. Yang fuder. Popular. Yes. Sorry lah, bila korang cakap pasal cancer, aku cuma ingat X-ray je. Ah, yang tu pun dia bagi cancer juga. Yang tu bagi yang juga, tapi dia dos yang rendah. Ha. Dia ada tiga jenis. Allah. Apa ni? Boleh lah, buka tuition. Buka tuition. Jangan buat malas. Ini mass klinik ni. Mass klinik. Neko. Seneko. Mass klinik. Kalau Mijun letak sini. Boleh je. Tak jatuh pun. Ayo. Boleh je. Yuk, betul-betul. Hai. Nice.
Dadi kata betul. Yes, betul lah tu. Uranium. Hydrogen dan helium. Aku lupa yang ada, ada lagu elemen tu atau tak? Ada. Macam dulu belajar waktu sains. Sorry lah, dulu waktu sains Minoru cikgu cuma ada cuma ajar medula bolong atau punya lagu je. Mizu nak buat confession tau itu. Waktu confession. Mizu sebelum SPM kan, Mizu meniru tau sains dapat A tolak. Lepas tu Mizu kena target A. Bayangkan Mizu yang dulu dapat C tolak, kena target A. Aku ingat lagi tau tak, aku dapat 100% kat sains. Tapi ada orang koyak aku punya je. Dengkinya. Koyak tu. Eh, korang jangan tahu. Aku tahu siapa. Aku tahu siapa yang koyak. Aku malas je. Mesti OP yang koyak kan? OP tak kenal lagi Neko masa tu. Budak dia aku tengkorak macam budak muka dia macam. Aku macam dah lah kecil. Dah lah kecil. Kurus. Macam isat dadah. Macam isat dadah tau tak dia. Macam isat dadah. Baik bersangka buruk. Baik cakap macam tu. Lel. Kalau orang terkutuk kita, barulah kita kutuk. Haa, buat dah. Baik dibalas baik, buat dia, jahat, bagus dibalas jahat. Dia kira kutuk tu dia dah koyakkan ni, kata periksa tak kira kutuk je. Silap ayat, aku salah bagi ayat tadi. Lain macam tu. Patutnya buat baik berpada-pada. Buat jahat jangan sesekali, silap ayat, tarik balik. Patutlah bunyi apanya. Chat aku macam ayat pelik tu, dia kata. Salah ayat, sorry. Salah ayat. Baru betul. Ha, baru betul. Salah buka kamus, salah buka kamus. Salah buka kamus. Main sini. Do you know all the element? Name all the element. Name all the element. Tahu tak kenapa dia ada 118 je? Kenapa? Name all the element. Water, sebab earth, fire, air, long ago. The four nation live together in harmony. Yelah, sangat. Itu carbon sink bawah tu. Oh, tapi diorang akan naik balik kan? Eh, dia mana-mana naik balik. Hati-hati juga tengok juga nanti kita burung di sini. Tak, mana tahu sangkut dia. Sebab baru discard wait, 118 je. Hmm. 118 element. Nanti. Banyak sangat ni. Nice try. Aku nak hydrogen ni, helium. Dah ni kan, baik helium. Oh, dah kena carbon ni ada. Tapi satu elemen yang tak ada dalam jadual, the element of surprise. Yes. Elemen tanah, angin, peti dan dapat bertukar menjadi tiga. Fun fact, fun fact. Dulu orang dulu tak tahu elemen-elemen kan. Dia ambil tu tau. Dia ambil macam elemen earth, elemen tu semua. Yalah, itu alchemy. Ya, yeah, dulu ya. Cara ada macam tahyul semua tu. Tahyul. Dah jumpa benda ni. Hydrogen, helium. Aku kesian dengan orang kartografer zaman dulu. Macam mana element petis. Of kena kencing dengan member. Nak kena meledak lautan. Itu element kena kencing dengan member tu sekejam. Ni kau ada kan helium kena kencing dengan dia. Ada kan kencing. Pula. Oh, sebut kena kencing dah dia yang terkencing. Bagus. Yi kencing. Okey, aku nak teka kat korang kan. Apa benda? Dia kalau sentuh air meletup. Kalau kau menafas benda tu, dia toksik. Kalau potassium tu kau kau makan sedap je. Potassium. Potassium. Salah. Eh bukan. Amonia. Dia garam. Tak silap. Salah. Natrium tu betul dah. Apa satu elemen lagi? Natrium dioxide. Salah. Natrium. Kau makan setiap hari. Makan setiap hari. Garam. Karbonat. Klorida tu betul dah. Hidroksida. Karbon natrium klorida. Aku dah lah mengantuk ni Neko. Kau bagi soalan kebat pula. Aduh. Natrium klorida. Betul. Bukan MSG. Garam. Garam. Kadi kata MSG. MSG. Aku dah risau juga. MSG masuk air meletup.
Mana ada meletup Datuk dekat Maggi tu tak meletup pun. Aduh. MSG, MSG. Ni ni ni, elemen satu yang meletup kat air tu, Nitrium. Yang satu lagi toksik tu, Chlorine. Uyuh. So kalau siapa dua tu jadi garam. You disciple. Sodium chloride. I'm not wrong. Technically you're not wrong. Tak berdebat. Bayangkan cikgu kenapa dia tak dapat markah. Kamu letak garam. I thought you're talking about yang dia makan setiap hari. Jadi ya berdebat lah pula dengan cikgu sain. Pula dah. Mana kapal terbang dari ni kapal. Level 2. Macam mana orang fikir tu? Benda meletup dengan benda beracun. Boleh makan sejak hari. Do not question. Sebab dia jumpa air garam. Dia jumpa laut. Senang je. Senang je. Komitum tak boleh lah. Komitum penat. Lah, aku tak terbang lagi. Idea-idea. Watanabe you, live fly. Aku tak tahu kenapa aku belajar benda ni. Opi bersabarlah, Opi tinggal serumah dengan Eko. Selamat maju jaya. Itu tinggal dengan Eko Rabai. Boleh je faham, itu orang budak-budak sain. Oh, budak-budak sain. Ya Allah, Eko orang lagi. Name every element. Aku tak berapa fokus sangat dalam kelas sains. Tapi adalah basicnya. Tak, apa dah meme tu? Do you know science? Do you like science? Name every element. Nah, sudah. Aku basic science. Bukan yes, Mijun kena ada scientist. Finally, the first girl ke? No, apa? Oops. Kenapa muka ambut macam tu? Kenapa ambut je macam tu? Sekejap, aku ambil ke tidak science student? Aku pun lupa. Okay, first of all, kita kena buat ni 8. That's the good round. Itu 8. Yang paling seronok time SPM, jawab dan geografi. Sebab yeah, apa? Kita budak-budak main Minecraft. Yeah, doh. Tak, gini kan. Cikgu aku kata, pandai tak guna kompas je. Padahal tak guna kompas je. Aku... letak bone meal. Jadi bone meal. Jadi bagaimanakah oksigen terhasil? Ha, sedang je ni. Sedang je ni. Tapi betul tu dulu kan. Mijun belajar tu pun Mijun terbakar Minecraft juga. Oh, satu lagi kan? Itu dia. Restart time. Neko. Apa? Ada polluted ni. Ada polluted oksigen. Ya je. Ya je, oksigen juga. Tak boleh macam tu, tak boleh macam tu. Mijo kena guna deodorant. Deodorant? Ya. Basically udara tu sudah busuk. Sudah. Ada kentut? Ada bukan? Yes. Mana ada orang kentut? Saja je. Tak ada pun. Saja je melawak. Tak ada dah. Berarti ke up. Tapi sekarang sambung pun lain. Saya ambil sayang kejuruteraan masa SPM. Oh patutlah. Oksigen tu. Dia still oksigen, so selamat lagi. Ada. Tak boleh. Bahaya peranam kan. Tu dia. Dia makin merebak ni kau. Macam mana ni? Tak merebak. Takut. Tak perlu. Jadi tak cantik terus. Kita boleh move on doh. SPM geografi. Namakan batu-batu. Haa, ingatlah kau inventory Minecraft kau. Ya, dulu aku ingat macam tu je. Oh, nice. Ingat macam tu je. Dulu sambung sains kau cerita. Kau kompas kan? Kompas kan? Kau tahu tak macam nak guna kompas? Aku dah lawat. Okay, lawat Minecraft dulu. Dia tunjuk kat spawn. Kat kati kita. Sekarang sambung pun lain. Sekarang sambung apa sekarang? Masa tu tengah launch apa ni? Hell, apa Green Hell kan? Aku tengok situ. Aku ingat situ je.
Siapa kata game tak tak ngajar orang? Ha tu je. Gitu. Software engineering. Terbukti. Terbukti. Tadi belajar software. Software engineering. Nice. Yes. Apa lagi batu? Ada tiga jenis batu. Eh kena yes. Jajak sampai yap. Aku lupa. Igneous rock. Okey satu. Papasan. Terobosan. Terombong. Aku ingat dah. Ah sudah. Let's do it again. Tak apa, nanti aku ingatkan balik aku ulang kaji walaupun dah tak menjawab dah ya. Minor nak masuk VC kat mana eh? Kalau boleh lah. Tanya Mijun. Apa tu? Siapa? Erokai. Ada je dalam server Mijun. Aduh Jiu ke ni? Saya feel Jiu. DM Mijun lah. Ah Erokai kalau nak join DM Mijun lah. Sekejap. Dia bernafas oksigen. Ada satu lagi delivery lu buat tukar kereta lu. Betul. Patutlah semalam kan. Tadi pagi Mijun nampak korang kat bawah. Kenapa? PC Mijun hilang dengan Mijun sekali. Lel. Minoru nampak nama operator sampai 3 kali tau semalam. Oh ye. Sedar-sedar Mijun hilang. Mijun hilang. Lepas tu dia kata VC pun hilang. Tinggal yang kat bawah tu. Patutlah nampak cek satu, cek dua tu ye. Let's go. Let's go. Jio. Literally apa yang aku ingat pasal Jio adalah orang batu masuk gua. Ya, Mijun. Kalau air dalam ni, dia makin ni apa kena buat? Mijun kena buat satu tempat lagi macam satu kotak. Homo sapien. Tak bukan. Anyway, Gareko, terima kasih atas perbincangan berlebih. Hai, hai. Petak je. Sudah pagi dah pun. Kalau nak sembuh. Boleh katakan. Hai. Okay, kejap. Mijun tahu macam mana. Thank you for coming. Selamat berehat. Buat satu lubang. Biar dia cover tau tak? Tak nak bagi pressure dia keluar. Nanti dia akan keluar polluted oksigen. Polluted oksigen. So Mijun kena letak dekat mana tu? Letak dekat mana-mana Mijun. Tepi tu okey tak? Dah okey dah situnya. Tapi hati-hati dengan flooring tu lah. Oh tak. Oh. Buat luas meja kena buat luas. Luas tu okey dah. Salah drifting. Kena buat ruang atas dari atas ni juga lah. Homo sapien is us. Pastu meja kena buat humans. Macam airlock. Meja kena buat airlock. 22 km bapa jauh. Astaga. Ni kau airlock tu apa? Dia tak nak bagi satu satu kawasan tu dan kawasan tu bercampur udara. Sendang dia. Tu udara. Lock tu kunci. Mijun tengok pintu. Tengok pintu. Dia research dulu. Research dulu. Mijun tak research advance lagi. Mijun kena research advance. Advance research. Losing naik kereta, bawa kereta. Mijun kena selalu research. Research je, tak ada apa-apa pun. Lagi banyak ilmu ada. Sebab diorang tengah buat yang bawah ni. Nah, diorang ni tak kutip pun, Mijun suruh kutip. Memang dah tak kutip. Doktor yang dia tengah. Dia buat high priority dulu sayang. Tapi lagi high priority lah kutip ni. Oh tu kutip. Astaga. Dia orang nazak dah. Mijun level up dia tak? Level up? Oh ada yang belum. No, air aku tak ada dah. Air aku tak ada dah. Ni kau advance research. Rusa berlari. Pilih betul-betul tau nak bagi dia orang tu. Travaldo ni siapa? Siapa? Traveloka. Mijun ambil yang hard tu. Mijun ambil yang hard. Hard digging ke apa tu? Bukan hard digging lah. Bukan hard. Love tu. Yang love tu. Aha, yang tu. Yang tu you suka.
Dia rukai DM Mijun kalau nak masuk. Nak cungap kat situ. Kesian dia. Dia rukai ada DM ke? Lemas. Wajar kejap, Mijun kena letak satu. Lemas. Allah. That's not how you think. Rasanya kasihan betul lah kereta. Eh kereta lah. Tempat Mijun tu asyik kena kencing. Iya itu sedih. Diorang kencing je. Tak tahan lah masuk ni jaga orang. Misau. Apabila nanti jaga anak macam ni. Ada Mijun tak kahwin. Tak kahwin pula dah. Asal kau yang buat macam terkejut? Itulah kata-kata kawan Minoru yang kata masa sekolah tak nak kahwin. Yalah bila besar tahu-tahu dia kahwin dulu. Paling awal. Ha itulah tu. Dia tengok ada anak empat dah. Imagine zaman sekolah kata tak nak kahwin. Dia benci perempuan gila tahu-tahu habis sekolah dia yang kahwin dulu. Dia kahwin empat tu. Dia kahwin empat tu. Untuk water boleh sweep. Oh, paham. Apa tadi? Tak apa Neko. Herokai dah DM ke Mijun nak masuk server ni? Oh, sorry. Mijun tak nampak tadi. Allah. Palau. Sorry. Okay. Ah, sudah air dia bocor. Ha, ambil kau Mijun. Air bocor. Ha? Mijun, banjir. Banjir pula. Siapa kata tadi tak jatuh tadi? Siapa kata tadi? Kena palau. Erokai kata kena palau. Jangan. Tak save. Jatuh? Tak save. Load. Pilih yang biji punya. Ui. 5-6 minit. Lipri. Tekan lah mana satu biji punya. Ya. Siapa lah kata tak jatuh tadi? Oh, accident. Siapa yang Mijun? Siapa lah kata tak jatuh tadi? Di mana? Neko. Pasir jatuh. Tu ada pasir kan tu. Siapa kata tak jatuh tadi? Cancel je lah situ ni. Nasi OP jerit tadi. Mijun just buat macam tu. Okay dah. Tak estetik. Mijun ada lagi satu je Mijun. Ada lagi jatuh. Cuba check kat mana. Tak ada. Oh ni. Jauhnya lagi. Stress. Payahlah kacau kawasan air tu. Tang berlaku kebocoran. Mijun, apa kata Mijun buat kolam ni ke situ ni? Lawanya pokok ni. Wih, tapi dia tak main. Mana pokok lagi? Tak apa, dia tahan nafas macam mana. Mijun macam ni. Okey. Nampak kat hujung sana tu? Yang Mijun buat baris tu. Yang dinding tu, dinding tu. Ini. Sebelah kiri. Ya kiri. Dia tengok atas. Mijun samakan ke bawah. Ke bawah sini. Trik ke bawah, combine dengan yang bawah tu. Combine, kita sama tu. Astaga, dia buat tak sama lain. Janganlah trigger. OCD. Saya bukan pemandu yang baik dia. Tapi EG sajalah. Dia dah masuk kan? Dia dah masuk ke? OCD. Lulis. Mijun bagi kunci. Kunci ajaib. Masuk sini. Macam nak pergi New York je ni. Jalan ni. Kat mana sebenarnya ni? Welcome. Okay, dah boleh dah sini masuk. Taku kuku. Payok.
Alam ni nasi OP tadi cakap tau. Ah, kan dah berlaku kebocoran. Ha, sudah iklan Kotex dulu. Dah lah dia mencerit tadi kan. Macam ada apa je terkejut kita. Hai Erokai dah masuk ke Erokai? Macam benda ni. Okay, lepas tu Neko, ni buat macam ni je lah kan? Ya. Lepas tu letak pump macam dulu. Yes. Letak apa? Pump. Pump. Oh, Mitya tak research lagi. Okay. Selamat ni. Itu dia, dah sampai. Okay, gini punya. Hello. Hello. Hi. Hi, Nino. Main apa tu? Hello. Main oksigen. Ah, itulah. Main dengan oksigen. Member mesti main grind ya? Apa tu? Mesti main grind ya? Ya. Taklah kat sini. Oh je, hari tu kau dah main Overwatch. Mijun ke? Sebab aku itu sebab aku ada post tweet yang post and aku terrandom team dengan kau. Oh really? Aku random team. Aku ada post tweet itu. Ada tag Mijun ke? Mijun ni tak buka Twitter sangat. Tak. Aku tak nak tag sebab takut kacau. Oh, mana nak tengok. Aku nak habiskan daily Genshin je. Daily Genshin. Sudah Cera termasuk random team. Aku stay out semata-mata untuk delis. Buat dinding lantai dulu Mijun. Main ni kejap Mijun nak AFK. Bila Mijun main? Tak ingat lah. Main aku buka Twitter je. Overwatch. Ada banyak dan pretty sure itu nama kau sebab nama kau tadi. Are you sure itu Mijun ke atau OP ke? Nama dia CP Mijun. Dia lah tu. Dia tu. Ada orang lain siapa lagi? Ada orang lain Sudah. Dia kereta baru lu. Oh ya takut. Ya. Tahu tak Mijun search nama aku tau dekat Twitter. Ingat tak yang bot yang Real suka tiru nama orang dekat Twitter tu? Kereta-kereta. Bot yang tiru nama orang? Ni motor kan? Ada Mijun search. Kan okay. Ni Ferrari. Ada kan yang tu lepas tu diorang follow kan nama orang tu. Macam tu lah. So ni aku share dekat sleeping chat sleeping VC. Okay. Boleh. Mr. VC. Bismillah. BC apa yang ada? Mijun? Export call lepas tu? Apa jadi dengan account tu? I don't know, dia just tiru your name je. Lotus? Sama pula tu, dia tulis dengan your yang apa ni, nickname yang Mirtaku. Lepas tu, MYNEN VTuber. Lepas tu dia follow random people. Itu apa lah, macam Lamborghini. Tak sure lah, tapi bot. Ada ke Mijun dekat situ? Oh ya, lepas aku main tu aku tak cukup. Lepas main tu aku tengok aku buka Discord tengok kau tengah buat apa. Tengok lepas tu tengok kau kan main Overwatch aku macam oh damn. Okay betul lah itu Mijun. Mijun lah tu. Itu saya dah confirm. Boleh nampak kan kita punya ni. Carrier kereta promo, kereta yang promo. Tak boleh. Kereta promo. Tak ada match history. Mijun main solo ke waktu tu? Mijun seorang je kan? Ni dia. Tak ada match history tapi ada replay. Come on guys, tengok. All this but goodies. Aku ingat kau asyik tukar hero je. Last match tu tukar Ana. Oh ya. Yeah. Okay. Mijun ingat dah tu dekat mana. Waktu tu Mijun tengah main. Mijun tengah belajar waktu tu. Aku macam macam kesian tengok yang team aku ni semua tak really? Dapat. Dah okay dah first round tu tiba di belakang ada kena ni. So waktu tu Mijun macam really? Tak tahu nak main apa. So Mijun masih belajar. Dan ni Mijun main-main aja. Oh,
Tapi Mizu bukan healer, Mizu menyedut je kerja. Eh, selfish punya healer. Tak selfish. Sampai kena aku... marah. Tapi waktu tu aku aku nak pakai Kiriko tau, tapi tengok teammate semua macam tak pandang ni, aku tukar jadi Moira. Sebab Mizu ingat kan nak selalu pakai Mercy, tetapi waktu tu macam tak tahulah. Aku pun Mercy user kan? Aku pun memang support user. Faham lah. Mizu suka pakai Moira tu je. Tapi tu lah tak kereta lagi. Support dia pula dah. Tapi sebab Mizun tak reti nak heal. Oh ya tak ke? Tak rusak pun. Klik je. Bukan-bukan dia tak, dia ni dia nak timing tau. Emote. So nanti. Betul. Aku tak, aku emote. Faham. Bila aku dapat, bila aku pakai timing memang best lah pakai Moira tu. Ah, lepas tu kan dia asyik kata Mizun tak heal. Mizun heal. Cuma Unlock. Dia tak kuat heal dia. Dia kena pandai time, kena pandai tembak lah. Lepas tu pandai habis heal dia. Aku faham perasaan anda. Tengok tu korang. Aku faham sebab aku pun support and orang kata tak ada baik. Motor pas pagani weekly bundle. Aiko. Winter bundle. Oh, yeah, nanti Minjun kalau nak apa-apa nanti ajak lah. Boleh. Saya boleh tolong. Saya boleh saya main DPS dengan healer. Pagani. Dia masih belajar lagi. Nah, nanti saya nak apa-apa kan. Ya, all this. Boleh. Terlalu ganas bila main. Main tank pun tinggalkan healer. Tak, role dia terbalik. Tank menyuruk belakang. Healer pula dia punya push. Bila Mizun jadi apa healer kan. Hari tu Mizun dapat 5 kill tau. Mizun main ke depan je. Semua teammate dekat belakang. Mizun main sedut je tu orang semua. Ah, cerita lagi begitulah cerita dia. Bebas. Tapi bila main dengan dia orang mesti kena duduk belakang dan heal. Mana best? Kita nak push. Aku faham. Tapi kita kena buat kerja kita. Tapi kita buat kerja kita. Michen. Dia ke pai. Dia manusia. Michen buat dinding dulu. Kau buat dinding tu baru ni. Ah tu. Ni perlu kau ambil kan? Get free view. Kau minjam ambil lah copper tu. Minjam buat dinding dulu kat tepi tu minjam. Mana? Oh yang ni? Haa. So welcome. Minjam musnahkan satu pedah. Musnahkan satu tile tu kat tepi sali. Flooring tu. Haa, yang tu. Dia boleh panjat ke nanti? Dia boleh berenang ke? Dia boleh panjat. Are you sure? Yes. Dia boleh panjat. Mijun ambil satu orang, tekan satu orang. Tekan satu orang, okey, tekan tu. Pergi kat move tu, kat bawah tu, kanan, bawah kanan tu, move tu. Mijun tekan kat situ. Bukan situ. Allah tekan. Mijun nak. Ha. Ha, atas. Atas. Atas sayang. Bagi dia try dulu. Sini. Ha, yeah, situ. Tengok tu. Kan boleh ke banyak? Kan boleh tu. Okay, lepas tu. Sebut lah dia gali lantai tu. Dia tengah mengemas. Dia pergi mana pula tu? Dia tengah mengemas. Sabar jap. Yes, finally. I got Lisa skin. Mitchel letak je lah. Sabar. Kita tenang tu. Kita tenang. Kita bagi dia kemas tu. Mizun tak boleh tengok berterabur. Mijun stres. Tengok ni dia yang buat kerja ni. Dah kenapa perempuan dua-dua orang kat bawah ni? Segala ni dia komplain. Lepas tu tak cukup oksigen. Dia buat first person dalam kereta. Ni. Tutup lah Mijun, yang tu Mijun. Di mana? Tu kat atas tu tutup. Sabar, ada haiwan lagi. Haiwan bukan. Tu buhan. Bukan, kat atas tu. Mana? Atas. Kolam, atas bukan bawah. Ni. Tutup habis dinding tu. 6. Penat. Ish.
aku. Nice, nice, nice. First person is nice. Let's go Mercedes Benz. Yes. Kalau Mijun tak silap, tadi ada tau yang I kencing tu mana tah? I kencing lagi. Ke bawah ni. Oh yang ni, Neko Mijun kena ni kan? Mana? Kena buat tangga ke? Oh, tengok Neko punya ni, Neko punya bodoh tek tu. Oh kejap. Kalau save sini. Tapi kan Neko, Mijun tak buat lagi yang ni. Macam mana tu? Oh, faham, faham. Lalu aku lari ke bawah. Jangan, ya, ya. Lepas tu buat satu je, Mijun. Satu tile je, satu tile je. Satu je, nanti bocor kan. Ha, pecah semua. Satu je, Mijun, satu je. Hujung sekali. Satu tile saja, rapat dengan dinding tu. Tai saja. Ooh. Lepas tu pada ke bawah. Yes, letak dah tangga. Ah, langgar juga. Tangga. Ayah tu shotgun. Ha. Ha. Betul. Oh, dia event. High priority kan dinding ni tangga. Kalau dia termasuk ke sebelah ni tak juga kan. Tak, oh, kita tak boleh kan. Move. It's all man. Eh? Kenapa dia bertukar color? Dia kena ada lampu. Dia cuba ingat. Dia terlalu banyak ilmu ni memenatkan. Macam tak? Haa, itu namanya speedrun learning. Dia ingin habis perjalanannya. Dia dah macam revision last minute nak exam. Revision last minute exam. Kalau ada kawan Mijun waktu dulu macam ni, waktu Mijun nak SPM tu, diorang buat macam ni kat Mijun kan, saya datang. Gitu eh? Haa. Ni tak ada Mijun, lemas. Oh, sikit lagi nak kena. Yang penting Mijun masih ada ilmu sekarang. Ih, kejap. Mijun rasa stres sebab perempuan yang kat bawah ni. Laju gila dia ni. Boleh tak dia berhenti? Boleh tak dia berhenti? Tak boleh. Mijun je mining je, Mijun. Tak ada kerja lain dah ni. Oh, yelah. Dia kerja je mining je ke? Okay, okay. Mantap. Apa kau buat? Yang supplier saja. Yang supplier saja. Oh yeah. Oh, perempuan tu lajunya dia naik. Pelik ni kau. Dia macam dekat bawah ni je tadi, tiba dekat atas ni dah. Tiba dah kat atas. Ha, lelaki ni sakit dah. Baru muntah. Kau jangan. Weh, kejap Mijun tak boleh muntah dalam air tu. Boleh tak Mijun pindah dia, kau boleh pergi. Mijun buat kan apa carry tu? Apothecary. Oh, kereta. Apothecary tu. Macam mana, macam mana ni? Research je. Kejap, Mijun sesat nafas. Ini menyerangkan betul. Mijun pula yang tak cukup si Jun sekarang. Mijun research dekat medical. Mijun tak cukup si Jun. Suzuki, that's a motor. Medical, medical. Dia mahal semotor. Mijun dah research lagi. Medicine. Shelby. Yang ini ke? Yes, yang tu mula-mula. Pilot. Benar. Pilatus. Tubish motor. Yang relaxnya. Tak masalahnya dia macam ni tau. Sebab semua kawan-kawan Mijun budak-budak pandai. Koranglah pandai semua. Ibu. Ibu mahal. Kita orang pandai ya. Cute. Lepas tu Mijun yang paling pandai pun bab-bab hati dan perasaan je. Kau pergi mana gila? Aku tak dia mengutip. Oh, okey okey faham. Dia mengutip. Eh, pastu yang lelaki ni. Kenapa? Oh. Semua dia marah. Dia kencing terkencing pula. Oh, tanda semijun. Tanda semijun. Astaga, tanda sesumbat.
Ya apa ni? Kenapa semua macam ni? Oh ni collection. Yalah, priority ni penting ni Jun. Atas atas tak andas tu. Setakat game pun dah tak terubus. Macam mana lah ni Jun jaga rumah. Lepas tu dia kencing semua. No! Mop. Ah, pening lah macam ni. Habis lancur lah oksigen. Itulah, ni kau suruh buat pump dulu. Pump macam mana? Satu-satu, okay, Mijun. Okay, lepas. Tu, bunuh benda tu, Mijun. Dua benda lah tu. Yang tu, penyakit tu. Dah ada dua, Mijun. Stress, member. Yang tu, penyakit. Kereta paling murah, kereta tu. Astaghfirullahalazim, macam itu ni dia sesak nafas. Diorang mati dah ke? Dah mati dah. Yang seorang tu nak kencing lagi tu, bahaya jaga tu. Mijun sikit. Woi, ada high alert terus. Kita cari mission yang boleh dapat kereta. Okey, satu tandas dah okey dah. Okey dah, dah okey Mijun. Default events. Dah okey dah. Tutup lah helmet tu. Highlight mana? Mijun tekan tadi. Kenapa kuning dah ni screen ni? Sebab Mijun yellow alert dah kencing lah lagi sekali. Okay, tak apa. Ya Allah, kencing lagi. Boleh tak berhenti kencing? Tentu, middle box. Sudah. Sempat. Risau. Dah macam Mijun jaga budak dah. Jangan kencing merata, boleh tak? Tak cukup lagi ke tandas tu nak buat yang kedua pula. Penatlah macam ni. Jom kita buat street race. Mijun, tak perlu Mijun. Tak perlu. Meko, penat jaga dua orang ni. Mijun upgrade tandas tu. Upgrade tandas tu. Nak tahu macam mana upgrade? Sabar dulu. Mijun buat kolam tu dulu. Mijun buat kolam tu dulu. Macam ni nak buat kolam pun tak sempat. Diorang dah terkencing-kencing Mijun. Ni. Mijun, jaga. Jangan biar dia terkurung kat situ. Nah. Mijun, dia nak kurung di sini tu Mijun. Dia nak kurung di sini. Mijun, dia nak kurung di sini tu Mijun. Move dia kat lain. Mijun. Move dia kat lain. Tak boleh nak move. Ah, habislah. Okay, sabar tak. Okay, priority. Tangga dulu, priority tangga. Ih, stress. Jangan stress Mijun. Jangan stress, kita senyum. Nah. Macam mana nak senyum macam ni? Tengok tu kau buat apa lagi. Dah lapan dekat situ. Kita tak ada bahan Mijun, tak ada bahan. Highlight je lah. Bukan highlight yang tu, highlight satu lagi tu. Nak menangisnya. Jangan nangis. Boleh tak member dia tolong? Ya ampun, matikan budak satu ni. Matikan budak satu ni. Lepas tu ni kencing ke? Tak kencing. Okay, dekat lantai tu Mijun kena buat juga. Lantai kolam. Apa kata Mijun buat terus Mijun? Research tu dah. Apa nama? Apa tu Gary? Bukan apa Gary, apa satu lagi tu? Tu, plumbing. Plumbing dengan sanitation. Aku tak nampak kecil sangat. Rasanya Mijun tak boleh main game ni sorang-sorang lah. Alasan kau dah main berapa lama dah game ni tu. Ha? No, maksud Mijun tak boleh main game ni sorang-sorang tanpa korang. Tahu tak Mijun buat plumbing macam mana korang? Budak yang sedut kencing. Mijun nak sedut kencing dia pakai paip. Lepas tu Mijun letak dekat bawah macam tu. Lepas tu dia tak masuk pun. Mijun confused macam mana. Mijun robohkan tanah tu. Rupanya kencing dia bertakung dekat bawah lantai. Tapi luar. Tengok ni banyak.
Back to sanitation tadi. Macam mana kau tak tahu kataan tu sanitation? Kau dah main lama dah kan game ni, Neko? Aku tak tengok sini, tak tengok pun. Aku tak tengok sini. Aku just buat je. Oh, satu lagi ni Jun, kat tepi tu. Yang kolam satu lagi tu. Wih, banyak. Gambar ni Jun. Jun gambar ni. Abi lain. The grind never stops. So wish you luck. Yang suwe satu lagi. Kanan. Mijil kena buat unlock juga. Apa benda tu? Aku je cakap tadi. Okay, Mijil kita kena meditation. Mijil tak nego? Kan ada bau tahi nak masuk dalam bilik tu. Mijil tak nego? Mijil tak nego? Tegas. Nak tambah stress ni. Look at me and tell me what is unlock. Ini nego. Macam bagus budak tu. Nak nangis dah ni. Let's go. Tak pernah Mijun stress main game macam ni. Game supposed to be fun and rewarding. Mijun, nampak tak? Mijun nampak tak ni Mijun? Nampak. Okay. Apa yang kena ada? Nampak ni? Yang ni tempat asur Neko kan? Okay, nanti dia akan keluar peletuk oksigen. So tak nak dia bagi masuk dalam base Neko. Neko buat pintu ni dengan pintu ni. Macam mana nak ada tu? Macam mana ada tu? Dekat research table. Bukan, maksud Mijun bagaimana? Oh, nanti tunggu habis yang ni dulu research ni. Boleh tak settlekan satu-satu dulu? Yes. Ni kolam tak siap terus nak buat ni. Kena buat, kena buat bekas tahi dulu. Bukan set ID dululah. Kalau nak kamu sepak kan kena buang lantai lah apalah. Aiku, aku. Comel. Micah kat tu lantai tu. Tapi kan ni ada icon sync ni nanti masuk kolam. Tak masuk pun. Dia nak buang kat mana? Dia nak buang kat mana Mijun? Tak buat lagi situnya. Buat ni lah dulu, cancel lah ni. Satu. Cancel dulu, buat yang kat tepi tu dulu. Swear dulunya. Hai, jangan sampai pokok tu sekali. Janganlah sampai pokok tu sekali. Pokok ni lima. Tak makan lima jelas kan. Lima jelas semua. Mijun be like I'm done. DeLorean, Tak apa, nanti kan lepas tidur bangun nanti kita pergi tembak semua orang. Okay, Mijun. It's another DeLorean. Betul ke tangga dia? Mana? Tangga. Bukan situ tadi. DeLorean. Suara tu. Baik tengah tangga, buat sebelah tu lagi. Challenge macam ni. Sebelah tu. Yes. Semboy. Yo, Bumblebee. Empat. Empat, tiga lah. Space, bawah tu empat. Lepas tu, bilang sampai lapan. Tak lagi. Empat, lepas tu. Empat, satu. Empat. Letak dekat empat ke lima ni? Lima. Sama macam floor yang sebelah dia tu. Okay dah. Lepas tu sengkang 8. Sengkang tak juga. Dah takpe macam tu pun takpe kak. Yang okay. Lepas tu satu lagi Mijun. Mijun straight ke bawah kat tepi tu. Sebelah lagi tu. Macam tu. Yeah, straight je. Daripada atas.
Macam tu lah scaffolding. Iya. Yeah. Ah. Dia berak. Letak diorang jangan berak dulu. Macam mana? Aku tengok. Nak suruh dia bertahan. Oh, diorang ada tempat makan, comel. Eh, hey, dia letak dia tak ingat. Entahlah ni, kau mesti tak terlalu banyak dia fikir. Ni lebih berat bebannya dari beban hidup sekarang ni. Lagi berat beban daripada beban hidup. Lel. Oh, saja. Kira high maintenance kan? Nisan. Tak apa, nanti Miju dah macam senator apa nama? Mustang. Aku ingat dia nak kata sinetron tadi, aku terkejut aku. Sanitation. Bukan satu lagi. Aku tengok aku tengok harga. Bukan sanitize, bukan bersih. Apa ni? Sustainable. Ha, sustainable. Sustainable. Micu je relax je. Tunggu dia buat semua benda. Tak boleh risau dia pun. Dia dah boleh maintain semua tu lah. Tapi ni aku tanpa otak, kita tak boleh buat game ni. Otak dah otak tak ada oksigen, nanti tuan naik juga kan? Haa, dia naik juga nantinya. Okay, dia dah buat benda tu. Yang mamat satu ni turun ke sini naik balik, turun ke sini naik balik, dah kenapa? Eng. Bolak balik anak ni. Dah lah tu buat dua, Michi buat satu je lah benda tu. Tak boleh, diorang gunakan energi yang banyak. Memang beli. Let's change the car. Juga banyak kan. Customize the car. Oh yelah, patutnya Michi buat ni 50%. Ni turun sikit dorang dah ni dah. Haa. Tengok tu, boleh tak dia berhenti? Patutlah pun tak ada buat kerja. Hentai Lord. Nama kereta ni Hentai Lord Lel. X. Lol. Tenpai. Citap. Saya tak tahu ini mesti. Nampaknya oksigen ni nak turun. Bergairu. Tak boleh turun dah. Sebab ada karbon dioksida. Kanak kamu. Ya apa? Buat sementara waktu kan Mijun. Mijun boleh tepuk lubang kat situ. Kat sini. Bawah tu. Bukan situ, tepi tu. Yang ada banyak oksigen tu. Tepuk ada banyak oksigen tu. Mana? Gila, prima. Aku tak tahulah Mijun fikir apa. Mijun, kenapa? Mijun tekan oksigen. Kan balik. Nampak yang merah. Mana merah, mana terbanyak oksigen? Tempat bina tadi. Atas. Tempat bina tadi. Tempat tengah bina tu. Tak apalah Mijun. Tak payahlah buat. Terus sangat. Mijun. Mana di tengah bina sekarang? Yang dia orang tengah gali tu. Okey. Sini kan? Bukan. Bawah. Janganlah ke bawah tadi, tu Mijoy, ingat mana dia. Dekat. OP kata apa tadi? Karbon dioksida diturun. Sini. Astaghfirullahalazim budak ni. Okay Mijoy, atas. Okay, kejap korang. Boleh tak guna BM yang senang? Aku rasa kena tidur dulu. Tidur, rehat kepala. Okay, guna bahasa Melayu yang senang. Susun dulu ayat korang. Okay, apa yang... Okay, belah mana? Dekat mana duplicate Mijun? Dia tengah membina sekarang ini. Yang tengah membina dekat sini. Okay. Mana tak ada oksigen? Naik satu tingkat daripada tempat diorang duduk tu. Nampak situ? Tak, jangan dengar kata... Dia sebelah kiri tu. Kiri! Jangan kiri sangat. Ah, situ. Situ. Atas. Situ je. Tak apa, situ okey dah. Situ okey dah. Tepuk dinding dua. Bawah. Macam tu Mijun. Tahniah, anda belajar fizik. Tahniah, anda boleh. Boleh tak cakap macam tu je? Tak boleh. Tergelak juga.
Dia cakap apa? Sebab dia obvious sangat. Belakang kiri kan, bawah-bawah, korek bawah. Bawah mana dia cakap je. Dekat tepi oksigen ni. Dah kata dah macam tu. Dah kata dah. Sian. Tempat yang banyak oksigen. Sini banyak oksigen. Dah, mana oksigen? Okay, mesti tekan sini. This Fast and Furious, suju. Tak apalah, Bicin. Tak apalah, dah dapat dah pun. Penat. Membernya otak tengah ni lah. Iya. Yeah. Tak apa dah. Otak dah otak dah shutdown dah ni. Ya. Mijun rasa inilah kot. Pertama kalinya Mijun gunakan otak Mijun terlalu banyak. Air. Dang. Ambil ni lah kan. Hello. Are you sure about that? Yes. Ikut imejen nak ambil apa. Jangan ambil orang. Tapi, tak cukup dah nya. Kalau ambil air ni dia terus jadi air ke banjir ke tak eh? Neko? Neko! Dia tak dalam botol. Dia tak dalam botol. Haa. Pakcik! Tak adalah Neko ni. Pandai bergurau. Pandai bergurau. Takut. Tapi kadang-kadang gurauan anda tu menakutkan. Penat dah Mijun. Kesian Mijun. Dah siap dah ke yang lubang tu ni Mijun? Dah nak dah, dah nak siap dah Neko. Yang lubang satu, yang lubang satu lagi tu? Yang mana? Yang air bersih. Belum. Bagi dah siapkan yang ni dulu. Saya tak buat kat atas ni. Bateri nak habis dah ke controller ni rasanya lah. Dia kelip dah tu. Kelik-kelik. Ni Skyline Fast and Furious tadi lah lau. Tonok. Penat Neko. Tak rasa dia seronok Neko. Stress dia. Ni cuba bayangkan waktu korang tak ada. Ni cuma main sorang-sorang. Lepas kebocoran something. Tukar world baru pula. Sudah. Mijun word sebelah tu nanti Mijun bagi nampak korang. Tengok lah kan. Tak nampak lagi lah word tadi tu Neko. Oh macam tu kena masukkan oksigen dia. Letak macam tu dah tutup balik. Sabarlah, diorang tak siap lagi. Dia dah siap nanti dia buat balik. Skyline. Dah boleh research dia lagi dah Mijun. Oh okay, tu Skyline. Sedap punya dia. Okay dah. Lepas tu kita kena research yang kena kereta drifting, okay. Airlock tu mana? Airlock Neko. Bawah. Bawah. Yang tu. Yes. Ini. Ya. Yeah. Ventilation. Pressure management. Tengok tu. Dia pressure management. Dia manage pressure. Tak ada pressure macam mana. Diorang tak siapkan yang ni. Oh tak ada capai. Tak sampai. Dia Mijun yang under pressure sekarang. Alah. Penat. Okay, Mijun buat apa ni? Lantai dekat tu. Ni air. Bukan kat air tu. Kat cuul. Ni kau kejap. Kalau air ni nanti dia jatuh ke bawah kan? Ya, yeah, ya tu. Kalau speaking, yes. Yes. Dah tu macam mana nak pindahkan air sini? Ha? Itulah plumbing okay, tu nanti. Okay, Mijun. Faham. Sabar ajak Mijun, sabar ajak Mijun.
Okay, sekarang ni Mija buat satu benda dulu. Pangkah semua benda kat tepi tu. Dekat mana nampak warna biru kat tepi tu? Ini dia tulisan tutorial. Tutorial corner ni. Tutorial pang. Okay, tu satu. Hai, sedap lah sikit mata memandang. Satu lagi Mijo pergi kat sewer, tempat sewer tu. Okay, Mijo buat lantai kat atas tu. Atas. Boleh lah, end stream tu buat controlling habis bateri. So okay, itu pun lagi berbahaya. Biar ada ruang. Ya, yeah, bila tu raid orang jangan, kalau ada lagi situ. Situ bagi sebab main controller tak, habis bateri. Tak, situ je, situ je. Atau lagi mijen. Rapat kan. Oh, kecilnya dia orang. Tong. Controller habis bateri, kita end stream. Satu lagi meja. Letak satu lagi macam tempat pintu. Kat tepi. Situ satu, satu lagi kat tepi kanan. Situ boleh. Yep. Bukan itu, dia baru nak charge. Bateri habis. Oh, yuk, kita tengok siapa ada. Elok tak? Elok tu, yes, nanti. Nanti dia habis risa, meja letak. Wow, tak ada orang lah. Dia letak dua. Surprising. Yeah. Pagi saya ingat tak ada orang dah pun. Oh, ada seorang yang tengah main Valorant. Tak tahu, random. Oh man, buatlah, random. Kenapa? Ada dah. Yang kita raid dia ni. Ni dah. Letak satu, letak dua. Dekat. Dua blok space dia. Situ dah okey dah. Ya, betul. Okey. Alright. Jap bagi dia orang fokus. Kita ready untuk raid. Sebab akan mineru. Hai plumbing ni, amazing. Plumbing. Kita dah raid. Berjaya raid. Plumbing. Okey, dikit pump. Dia letak kat bawah. Bawah. Hujung. Bukan situ, dekat air. Situ. Okay, lepas tu. Okay, sampul pipe. Ni. 5 AR. Ini. Yes. Pipe. Yes, pipe. I just started. Okay, pergi. Pergi dekat. Tu dekat hijau. Hijau. Situ. Wow. Mijun pergi kat tandas. Baik tempat. Mijun. Yeah. Okey, nak senangkan Mijun. Tempat dia senang sekali. Kita end. Bye bye. Okey. Macam ni. Okay. Hui. Pasang game dulu. Lu nampak kan game dulu tu? Pilih game dulu tu. Agaknya Naruto. Game dulu lah.